semua. So kali ni Kak Yatie akan menunjukkan korang macam mana cara Kak Yatie makeup harian yang nampak natural. Sebab Kak percaya orang memang suka makeup natural ni. Baru nampak macam korang ayu tu semua jadi. Padahal makeup semata. Kan? First thing paling penting ialah primer. Sebab primer ni dia akan lock kita punya makeup. Lepas tu dia akan blurkan kita punya imperfectionist. Contohnya kalau ada open pores. Lepas tu kita ada masalah uneven skin tone ataupun macam lubang-lubang kat muka, perkesan jerawat lama kan. Bila kita pakai foundation kan nampak tak cantik. Jadilah fungsi dia. Okay? Dia pakai mattifying pula pore primer. Kau semana melalut lah. Dan kita pakai face perfecting foundation. Dia ada contour sekali yang ni, tapi Kak tak pakai. Kak just guna foundation dia sahaja, beauty balm. Yang ni ada SPF 50, okay? So masa korang apply ni, make sure jangan diseret. Ini orang pakai beauty pula lah, BB cushion, dia suka seret. Jadi korang takkan dapat tahu macam glass skin yang kita idamkan. Gitu. Masa korang apply depth sahaja, kawasan mata tu contoh-contohnya lah, yang ada dark circle, korang kan jaga anak, isteri sali semua. Jadi make sure cover bahagian imperfection tu. Gebu kan. Kemudian Kak Yatie gunakan yang ni ialah setting spray. Okay, rupanya tak siap lagi. Tepi pipi lupa letak korang. Okay, make sure touch up tau. Bebel ni pasal lupa touch up tepi. Tepi pipi tu make sure apply. Barulah korang nampak sekata foundation tu betul tumpuk belakang. Okay, barulah dah bagus. Okay, kemudian korang pakai setting spray untuk mata ya. Mattifying setting spray ni dia akan bagi makeup korang tu macam tak bercapuk. Sebab bila tengah hari kan, kita ni biasanya akan menyebabkan mengeluarkan sebum. So sebum tu dia akan membuatkan muka kita lagi minyak lah. Especially kalau skin combination. Kat ini skin combination tapi lebih cenderung kering sikit. And then kita move on pada eyebrow. Kita brush ke atas dulu. Kemudian kita akan tengok mana ada gap tu. Kita fillkan gap tu natural sahaja. Okay. Sebab apa? Kadang-kadang kan kita punya makeup yang nampak heavy bila korang teroverdone bahagian kening. Betul tak? Kemudian Kak Yatie apply mascara. Yang ini adalah doll eyelash mascara. Kak Yatie sapu sangat-sangat tipis. Make sure korang buat tipis. Kalau tak Kak Yatie tak tahu jadi bulu kaki, bulu ketiak. Okay. Make sure masa brush tu kita buat dia lifting gitu. Barulah korang punya mata tu tercacak, lurus, bushy gitu kan. Meriah bulu-bulu dia. Itu. Lepas tu korang move on pada eyeshadow. Kak Yatie gunakan Eyes On Me palette yang ni ikut sensual. Gunakan brush, sapu kawasan eyelid. If korang punya mata jenis minyak, make sure pakai primer ataupun shimmer cream ke pun boleh. Dia akan lock lah eyeshadow tu. And then make sure blend scatter. Lepas habis tu kat atas pokok mata tu korang sapu kat bawah mata kat macam ni. Okay. Dia bila korang tambah step ni tu nampak wow. Kalau tak nampak biasa je. Kat Yatie Kak Yatie sapukan warna yang highlight tu baru nampak wow gitu. Kemudian Kak Yatie gunakan doll pen eyeliner yang ni coat black. Okay, yang ini penting. Masa korang buat eyeliner tu, korang jangan bagi dia wing kat atas. Okay, ini dia banyak teknik lah. Kak Yatie ajar ni teknik korang buat ala macam mata badam. So, dia kena seret ke bawah kita punya hujung mata. So, end up you all punya mata shape daripada atas nampak macam ada extra miles gitu tau. Over, nak explain. So, bila apply tu ataupun guna teknik ni, korang akan nampak mata korang macam begitu sweet sekali. Gitu. Dia kena confident kan. Lepas tu kalau korang tangan ketak-ketak, make sure bedung dulu Kalau tak pandai, gunalah pensel. Okay, Kak Yatie suggest matte waterproof eyeliner sebab yang tu kalis air. Okay, dan make sure korang sepit sekejap bulu mata tu kalau rajin. Tak rajin udah ya. Kemudian baru pakai doll eyelash mascara. Dia ada satu colour je warna hitam. Kak Yatie suka sebab dia bukan jenis yang bila kita pakai tu kan kadang-kadang waterproof. Bila basuh, bulu mata tu tanggal semua. Cerita pasal bulu mata ni sebenarnya, zaman sebelum korang terkenal sangat pasal bulu mata extension ni, Kak Yatie dah buat lama masa zaman Kak Yatie 18 tahun. End up, bulu mata aku jadi togel. Jadi Kak Yatie memang tak galakkan sangat orang buat tambah-tambah benda tu. Kak Yatie dah pernah buat dulu. Kita tak tahu, dulu jahil. Dan sayang bulu mata korang togel macam Kak Yatie. So bawah je bulu mata. Okay. Dah nampak lifting tu. So done.
Move on pada pipi. So Kak Yatie akan gunakan matte lip cream ni, kod Venus. Kak Yatie sapukan pada pipi, tapi korang jangan back ke tepek. Buat lah, dia sound effect ke tepek. Kat pipi terus. Korang letak kat jari macam tadi. Okay? Lepas tu korang manja-manjakan, sapukan dia sekata. Kena cepat sebab dia punya efek matte tu sangat cepat. Maksudnya dia akan dry jadi matte lah. So jangan risau. Dia tak akan bercapuk-capuk lah kalau korang berpeluh ke apa. Okay? Jangan terlalu lebih-lebih sangat. Korang tak tahu beza kan. Korang pakai macam badut pula kan. Nak nampak natural kan? Nak nampak glass skin kan? Nah, bagi natural sudah. Okay? So, bila dah nampak natural, sapu sikit kat hidung, kat dagu. Manja kan? Siap. Okay, move on pada bibir. Okay, tips bibir ni sebenarnya banyak orang pakai matte lip cream tapi dia pakai lepas tu crack ataupun tak cantik atau bibir korang sensitif kering. Okay, ni 3 tips kita nak ajar. Okay, first tip, korang apply dulu any kind of lip balm. Lepas tu korang ambil lah kod apa-apa yang ada ataupun matte lip cream. Kalau yang ini, kalau tak silap Kak Yatie pakai kod Venus juga. Kak Yatie apply, nampak tak macam tu? Ini teknik biasa. Majority pakai teknik ni. Korang tunggulah dalam 1 minit 2 minit dia akan dry and then dia akan jadi matte. So efek dia sama macam korang tak pakai lip balm, tapi dia akan cover bibir supaya tak dry. Especially biasanya bibir sensitif lah ya. Korang guna teknik ni memang berkesan dan dia still long lasting. Itu yang penting. Okay, tips kedua. Yang ni pun ramai orang suka guna teknik ni, tapi Kak Yatie tak berapa favor sangat lah. Why? Sebab bibir shape Kak Yatie ni dia tak sekata. Jadi bila aku pakai macam ni, macam bibir aku sengit sebelah ketara sangat. So kalau bibir korang mungil, terletak, gunalah teknik ni. Tapi somehow Kak Yatie punya bibir tak sesuai. Okay? Yang ini Kak Yatie pakai kod, kalau tak silap Kak Yatie 05, Kak Yatie punya favourite. Okay? Lepas tu bila korang pakai ni, teknik dia ialah lebihkan sikit pada garis bibir. Terus nampak macam walah bibir korang mungil, tebal. Ada orang suka bibir tebal, tapi Kak Yatie tak berapa minat sangat sebab shape bibir tak berapa semegah sangat kan. Kalau korang bibir cantik bolehlah guna teknik ni. Kak Yatie suka guna teknik yang ketiga ni. Guna teknik ketiga ni memang mantul sekali, okay? Sebabnya Kak Yatie suka macam efek tu very soft, velvet. Macam korang ni punya bibir tak filter. Aku kalau membayangkan over now kan. Okay, masa korang apply ni, yang paling penting ialah ada brush. Kan, ini kalau korang kedekuk sangat, tak boleh nak buat apa lah. Kak Yatie tak boleh nak membantu sangat lah. Okay, bila korang guna brush, apply dia bila? Okay, korang masa apply ni, okay, yang ni sebelum tu, ini kod 06, iconic. Bila korang applykan dekat area tengah-tengah bibir, atas dan bawah. Lepas tu, bila dah apply tengah, korang ambil brush, dia kena dab je. Jangan diseret tau. Ingat pesan cikgu, jangan diseret. Bila korang dab manja, automatically gradient dia akan nampak macam filter matte dan juga soft. Dia akan jadi macam tu lah. Okay, tak nak nampak lah garis bibir Kak Yatie yang tak sekata tu. Nampak gitu. Okay. Okay, Kak Yatie nak tunjuk swatches every colour yang ada. So, Kak Yatie nak suggest colour yang apa susah untuk korang. Okay, contoh macam kod iconic ni sesuai untuk skin yang sawo matang. Dan juga kulit kuning-kuning langsat. Memang cun gila. Okay, sebab warna dia a bit purplish sikit lah. Now move on pada kod 05 flame. Okay, ini warna favourite Kak Yatie. Dia warna dia merah. Jadi kalau korang tak suka macam terlalu merah, apply satu garis dekat bibir, ketat bibir dan baru blend dengan brush. Itu teknik dia. Sesuai untuk semua skin colour, especially skin yang fair dan juga sawo matang. Okay, kalau sawo matang korang lebihkan sikit lah, baru nampak dari jauh. Baru mantul. Okay, yang ini ialah kod 04 bell. Bell ni warna dia nude pink campur brown. Kadang-kadang korang nak natural sangat kan, boleh pakai ni. Tapi Kak Yatie tak susah sangat warna-warna nude. Muka Kak Yatie macam pucat, macam lupa bersalin muka aku. Alright. Yang ini sesuai untuk skin kuning langsat, sederhana cerah. Memang cantik. Kemudian yang ini ialah kod amber. Okay, kod amber ni pun ramai gila orang suka sebab dia lebih kepada macam soft pink tapi dia nude. Okay, yang ini sebenarnya koleksi matte lip cream Sendayu Tinggi ni, dia memang sesuai untuk natural daily makeup. Jadi kadang-kadang setengah lip cream tu terlalu nude kan, sampai tak nampak muka kau besar, sakit juga tengok. Move pada kod 02 yang ni belum dengan
kod 01 je lagi lebih kurang je. Beza dia ialah hue dia. Yang ini sebenarnya dia lebih kepada pink. Yang ini untuk semua skin color. Even skin yang pucat pun nampak macam berseri gitu. Dia lebih kepada pink lah. Okay. Dan yang last kali ialah kod 01. Okey, kod 01 ni ialah Venus. Venus ni dia pink tapi dia ada kacukan orange sikit. Nampak tak? Warna dia orange gitu. Jadi kalau korang yang suka warna nude tapi tak nak nampak macam pale sangat, 01 ni best option lah. Dah siap dah? Kak Yatie tunjukkan semua colour yang ada. Kak Yatie guna teknik 3 tau. Kalau korang nak mantul, gunalah teknik nombor 2 tadi. Ingat tak? Dah belajar belum? Kalau tak ingat, kena revise balik. Okey, lepas tu korang posing. Ini paling penting. Korang dah beria terjuih mulut gitu tadi kan. Penat aku bebel ni. Kan? Korang kena posing dengan confidence sekali. Itulah makeup. Makeup ni sebenarnya kita kena bring benda tu je kan. Korang kena rasa anggun setiap kali bersiap. Dah sesudah tu korang rasa korang paling jelita sekali. Peduli apa nak cakap. Sebab kita makeup ni bukan untuk orang lain tapi untuk diri sendiri. Okey, itu dia khidmat masyarakat. Pesanan khidmat masyarakat pada Kak Yatie. Okey, itu sahaja. Jumpa lagi untuk next tutorial. Bye-bye. 침대에서 이른 아침 눈을 떠